Yeah, I promised myself that I will never, ever, ever kalah. I will never make... Because when I kalah, my mom is sad. I don't want to make her sad. The first time I masuk gym, I tak tahu taekwondo ni you kena belajar basic lah kan, biasa lah kan. All the technique kita tak pakai lagi kan. I kena hempap dengan senior, lepas tu ni semua lebam. I keluar gym tu, I jatuh. Sebab nonline ni lutut tiap. All the senior gelak-gelak kan. It's not easy lah. Banyak kali lah I cuba give up juga. Berjaya ni memang banyak rintangan lah kan. When I quit taekwondo, I ingat lagi masa tu dia cakap, Siti, you keluar daripada sini, you takkan berjaya. One day, my friends ajak I pergi training silat. Silat ni berbeza kan? Sebab salah satu is keunikan silat tu tersendiri. Dia more to adab budaya kita. Silat ni macam-macam. So, saya sendiri daripada pegang ruyung, daripada guru saya adalah Pak Umat. Dia ni dulu belajar taekwondo. Lepas tu dia masuk silat olahraga dan Pak Umat ambil alih Siti Rahmah untuk mengajar sikit tentang silat lah. Apa-apa pun Pak Umat ni sebagai jurulatih dan juga sebagai ayah dia. Dia punya ajar-ajar saya semua macam arwah bapak juga ajar. Macam arwah 100%, dia pun persaingan sama. Mama rasa banggalah sebagai seorang guru dapat melahirkan seorang atlet negara yang amat berjaya. When I do silat kan, bila I training, I fall in love you. I bila I buat teknik semua, I rasa I'm good, I rasa I hebat, I suka. So I actually silat is my love lah kan. Dia bila I masuk je gelanggang, I buat teknik ke semua, jiwa I situ lah kan. Jiwa I ada kat situ, I happy. I bila nak sesuatu tu, I takkan letak limit. I go all out. I bukan born champion, ada fizikal yang champion, tak. I work hard to that. I work betul-betul hard. Korbankan I punya masa dengan family, korbankan masa I dengan kawan-kawan. It's not easy, you tak boleh terus menang. Hari ini you menang, you kena buat double, triple. Itu baru nak menang tau. Bila dah menang, nak kekalkan kemenangan, lagi susah. Nak kekalkan 4 kali juara berturut-turut tu, it's not easy. Of course, my mother is my the reason I step on the ring. Tu yang I macam sangat-sangat sedih lah bila I kalah pingat perak dekat SEA Games Indonesia. I was very disappointed. She called me and she say, how can you kalah? I dah doakan you. Dia macam sedih betul lah. Yalah, I sedih lah pasal I actually tea. I already pray so hard ni for you. But you dapat survive sekarang. And she said, Ma, don't be like that lah. I will try my best next time, man. Yeah, I promise myself that I will never, ever, ever kalah. I will never make... Because when I kalah, my mom is sad. I don't want to make her sad. Memang betul lah. After that, she did well lah. For me, kalau I masuk gelanggang tu, I pikul tanggungjawab lah. Tanggungjawab untuk negara, untuk my family. Bila I dah buat tu, I rasa mission accomplished. I always think I'm the best. Yeah, I will show them that I'm the best.